Hari ni cari kakak apa tak? Hari ni kita cari untuk anak Pak Mat. Ha? Semput. Oh, semput. Ha, kita jalan dalam bukit pun semput. Lama tak hutan eh. Kita nak cari atas pintu. Tu lah tu nampak pokok. Tu pokok dia. Oh, okey. Yang berjalan tu. Ha, oh, itulah. Oh. Ni orang ambil ni. Tapi cara ambil salah ni. Oh. Kita dah ambil macam ni. Ambil macam ni, mati pokok. Hmm. Dia nak ambil anak, jangan ambil ibu. Ambil anak. Ibu. Mati juga. Ha, tu ada lagi. Tu. Ha, tu. Oh, ni. Ha, tu dia lah. Yang berjalan. Ha, ni lah dia atas itu. Atas itu. Yang dekat jual dekat kedai India tu tak? Yang ni? Oh, kot ni. Oh. Kot ni. Kot ni, kot ni. Oh, ni kat situ ni. Tak boleh ambil sini. Ni ibu dia. Ni ibu dia. Tak ambil mati ya. Anak tak apa. Kita nak ambil air dia. Ya? Kita nak air dia ni. Ha, air dia. Cara dia. Kita baca satu Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ya kena ambil dia ni. Sallallahu غير المفروض عليها. لا لا. تهديه بني والله اللي احنا يا. نعم. حبيبي اللي بلاك. ها؟ كنت كنا قصوا من جيوس. Dia peringkat umur apa tak? Untuk semput ni. Semput ni kalau kata ni. Kalau 3 tahun minum 1 hari 2 detik. Satu hari 12 detik. Kalau orang ketua tu minum setengah cawan sehari. Setengah cawan sehari. Cawan dia terpotong, kena potong jirung. Okay. Nanti dia akan keluar air, kita dah ya. Air boleh penuh ni. Bismillahirrahmanirrahim. Kita tumpuk. Oh, tak ada air dia? Tak ada air dia. Oh, tak akat. Oh, banyak air dah. Air banyak, satu cawan dapat. Ya? Minum dia satu hari. Ya? Satu hari, 200 detik ya. Haa, minum. Ini dah biar lama ni. Ini dah lama. Untuk sintuk ni, semput. Orang kalau badan busuk, kita ambil, kita katuk-katuk-katuk eh. Kita ketuk-ketuk, kita gosok badan. Oh, buat mandi? Buat mandi. Ha. Itu kalau kita badan kita busuk. Orang tutup buat sabun ni, dulu mana ada sabun. Ya? Banyak juga khasiat dia tak? Banyak khasiat dia. Ini akan situ. Bila kita minum, dia akan masuk dalam paru-paru. Dia akan buka hemoglobin dalam paru-paru kita yang tertutup. Bila dibuka dia, kan? Kita kumpul. Kalau muda banyak air. Mungkin orang potong dia punya ibu ke. Okay. Tak nak kata. Tak air. Tak apa, kita potong aja. Yang ni boleh balik. Buat balik.
Minum satu hari satu kudu teh. Kadar habis satu kuih. Kita minta. Minum tong macam ni, Sak? Minum tong tu. Oh, ada air. Seminggu kalau minum, kalau budak-budak 3 hari 4 hari cukup lah. Hilang temput. Kalau orang tua tu minum setengah cawan satu hari. Ubat semput je ubat tu ya. Anak saya semput tu dia buat macam ni ya. 3 kali minum. Kalau yang jual dekat kedai India boleh tak, tapi tak ada air tak? Itu tak ada air, boleh buat tapi tak sehebat dengan yang muda yang asal macam ni. Dia nak lebih gelok. Tak ada air. Tak air banyak untuk ni. Tak apa, rezeki budak tu. Boleh ikut 3 hari. Ingat lah. Minum dia 1 hari. Sekali minum 1 sudu teh. Buat dalam masa 3 hari minum untuk anak-anak. Yang ni kita balik. Alhamdulillah hari ni kita dapat satu ilmu. Untuk semput je lah. Untuk semput. Ni lah pokok dia. Sekejap. Assalamualaikum.